Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita mulakan kelas kita dengan umur kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay. Kita sambung page 137 eh. Okay, silakan Suzy. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz qala Ibrahim. Okey. Balik semula eh? Ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idz qala Ibrahim. Jangan terlebih Suzy. Kalau pada mat-mat ni. Wa idz qala Ibrahim li abi. Jangan terpanjang. Okey. Wa idz qala Ibrahim li abihi azara attakhizu asnaman aliha. Aliha. Oh. Aliha. Wa idz qala Ibrahim li abihi azara attakhizu asnaman aliha. Ya. Inni araka wa qaumaka fi dhalalim mubin. Ya. Kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard. Boleh kan? Ya. Yeah. Lepas tu saya sambung ke apa? Boleh terus. Oh, okey. Waliyakuna minal muqinin. Ya. Yeah. Falamma sekali Suzy mu tu waliyakuna minal muqinin. Ha, dia tak ada hamzah. Minal muqinin. Oh, okey. Waliyakuna minal muqinin. Ya. Falamma janna 'alaihi al-lailu ra'a kawkaba. Ya. Qala hadza rabbi. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Falamma ra'al qamara bazighan. Eh, macam ni Suzah? Bazighan qala hadha. Falamma ra'al qamara bazighan qala hadha rabbi. Ya. Yeah. Falamma afala qala la illam yahdini rabbi la aku okay. Falamma afala qala
lillam yahdini rabbi. Qala la illam. Illam, okay. Falamma afala qala la illam yahdini rabbi la aku. Kejap. Tak balance tu. Lam yahdini rabbi la akunanna minal qawmi dhalin. Dekat ni dengan rabbi tu dua harakat, Suzy. Okay. Falamma afala qala la illam yahdini rabbi bila aku nanna minal qawm. Nah, pendek. La aku nanna minal. La aku nanna minal qawm dhalin. Falamma ra'a syamsa bazighatan qala. Betul. Sazah. Berarti kat mana? Bazighatan. Jangan tam. Bazighatan qala hadha. Falamma ra'a syamsa baghiratan qala hadha rabbi hadha. Rabbi pun dua harakat. Qala hadha rabbi hadha. Okay. Falamma ra'a syamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Hadha akbar. Panjang. Falamma ra'a syamsa bazighatan qala hadha rabbi bi hadha akbar. Yeah. Falamma afalat qul la ya qaumi inni rab. Inni dua harakat. Inni, okay. Yeah. Afalamma afalat qala ya qaumi inni. Saza tadi Suzy baca falamma. Falamma betul. Kan betul lah falamma kan. Jadi dia baca falamma. Oh ada tambah a eh. Tak ada a. Falamma je. Okey okey. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari mimma tushrikun. Yeah. Inni wajjahtu wajhiya lillazi. Wajhiya lillazi. Okay. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Yeah. Ada satu je lagi. Wal ardu hanifa. Okay. Boleh. Try. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardu hanifa. Wal ardu hanifa. Oh, okay. Inni wajjahtu. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardha hanifa wama ana minal musyrikin wa hajjatu qawmuh
Wahajjahu qawmuh. Oh, okay, okay. Ha, baris depan. Wahajjatu qawmuh. Bukan jatuh, jahu. Jahu, okay. Wahajjahu qawmuh. Wahajjahu qawmuh. Jangan kau, qawmuh. Oh, kau, okay. Wahajjahu qawmuh. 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 Kau. Betul, Suza? Betul, kau. Jangan kau je, kau. Kau, okay. Ah. Ah. Kau, okay. Qala atuha juni fillahi waqad hadan. Yeah. Wa la akhafu ma tushriku. Ma dua harakat. Wa la akhafu ma tushriku. Wa la akhafu ma. Fu ma, fu pendek pula. Okay. Wa la akhafu ma tushriku nabihi illa an yashar rabbi shay'a. Okay. Wa la akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a. Yeah. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. Afala tatazakkarun. Yeah. Wa kaifa akhaf ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum. Tak sampai. Tak apa, wala, ambil wala. Wala, okey. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam nazzil bihi alaikum. Alamak. Yeah. Boleh eh? Apa? Ambil balik malam. Malam yunazzil bihi alaikum sultana. Fa ayyul fariqain. Koi. Sudah? Ya. Yeah. Koi eh? Qoy, betul. Jangan kai eh. Fa'ayyul fariqaini. Okay. Fa'ayyul fariqaini ahakku bil amn. Ahakku bil amn. Amn. Okay. Habiskan pun tak apa tu Suzy. Suat lamia tu. Okay, okay. Fa'ayyul fariqaini ni haqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Okay. Subhanakallahumma azim. Kasih Suzy. Tak jadi lah 10 page. Eh. Taza ni banyak sabdu lah Taza. Banyak sabdu. Satu lagi kan. Suzy, kalau Suzy perasan dekat nun dengan yeah, nun baris bawah dengan fa baris bawah ni dengan fi tu, Suzy selalu baca pendek. Okay, kalau okay, ada okay, dua kolam bawah tu maknanya ni tu macam ni kan, atuhajuni ni kan contohnya. Nun dengan ya ni bawah ni. Okay. Dua ni, dua. Nun satu. Ha. Dia ada dua kan. Dia ada dua lingkup. Dia punya apa nama, pusingan bawah ni kan. Ya. Yeah. Dua harakat. Dua harakat. B ya, ni nampak tak? Dia punya bentuk kan sama dengan ni. Ni nampak? Ya. Yeah. Semua dua harakat.
Okay. Okay, Faiza. Alright. Terima kasih. Okay, Anissa kan? Baca, Ustazah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi ula. Dekat dengung tu lama sikit. Aimanahum bizulmi hum. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amn. Ya. Wahum muhtadun. Watilka hujjatuha. Watilka hujjatuha. Jatuna atainaha Ibrahim ala qawmih. Narfa'u darajatim man nasha'. Yeah. Inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaq wa ya'ad. Kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun. Yeah. Wa kadzalika najzil muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Kullum minas salihin. Wa Ismail wal yasa'a wa Yunus wa Luta. Kullam fadbalna alal alamin. وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَجَتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Ulaika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwah. Wal huk. Ha, dia jangan sampai huk eh. Okey. Ulang balik eh. Ulaika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwah. Yeah. Fa in yakfur biha ha'ulai faqad wakkalna biha qawma. Yeah. Wakkalna biha qawman laysu biha bika. Wakkalna biha qawman laysu biha bikafirin. Yeah. Ulaika alladhina
Inna hadallah Babi hudahu muqtadih. Ya. Qul la as'alukum alaihi ajra. Ya. In huwa illa zikra lil alam. Okay. Subhanallahul azim. Masih ya Nisa. Assalamualaikum Kak Alia. Ya kan tak ada tadi, senyap je. Busy nampaknya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, busy sikit. Sikit je. Sikit je. Sikit je. Okay. Sekejap ni. Eh, saya punya ni dah tergalih dah ni. Aduh. Betul tak? 139 kan? Okay. Okay, Eliza dulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi iz qalu ma anzalallah. Iz qalu qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Qul man anzalal kitaba alladhi ja'a bihi Musa. Alladhi? Baik, boleh. Alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas. Taj'alun wa hudan linnas. Dengung sikit. Alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas. Taj'alunahu qarati satubdunaha wa tukhfuna kathira wa ulimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum kulillahu summa zar'um fi khawdihim yal'abun. Yeah. Wa hadha kitabun anzalnahu mubahuma wa ha wa hadha kitabun anzalnahu mubarakam musaddiqun wa hadza kitabun anzalnahu mubarakum musaddiqul ladzi baina yadayhi musaddiqul ladzi bayyana dayhi baina yadayhi kullazi baina yadayhi walitunzira ummal qura wa man hawlaha walladzina hum mal qura ummal qura wa man hawlaha وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ وَمَنْ أَظْلَمُ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ ada bunyi qalqalah tu Eliza, tak boleh bunyi az, tak boleh bunyi z. وَمَنْ أَظْلَمُ
wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban aw qala uhiya illayya wa lam. Ah, sabdunya dekat mana? Dekat lam ke dekat iya? Ya, bunyi ha, lam jadi, eh. Ah, dia jadi ul illayya. Syazah, ini nampak macam tak cukup nafas. Nak berhenti kat mana? Yuha ilaihi syai'. Boleh sampai tak? Syai'. Okey, kita cuba eh. Ya. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilai. Eh. Ha, tak apa. Berhenti kat situ tak apa dah. Ambil balik. Okay. Walam yu. Walam yuha ilaihi syai'un wa man qala sa'unzilu misla ma anzalallah. Ma anzalallah. Panjang dan dengung sikit nun. Wa man qala sa'un. Wa man qala sa'unzilu misla ma anzalallah. Yeah. Walau tara izid zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu. Wal mala, boleh? Boleh. Wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzawna azabal huni bima kuntum takuluna ala Allah. Kuntum, dengung yang Elizabeth tinggal. Kuntum. Al-yawma tujzawna azabal huni bima kuntum takuluna ala Allahi ghairal haqq. Ya. Yeah. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Walakad jik. Tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah wa taraktum ma khawwalnakum wara zuhurikum. Yeah. Wa ma nara ma'akum syufa'akum alladhina za'amtum. Ha, jangan za'am. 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 Wa ma nara ma'akum syufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum syura. Ambil an tu dengung sikit. Annahum fikum. Wa ma nara ma'akum syufa'akum alladhina za'antum annahum fikum syuraka. Laqad taqatta'a bainakum wa dalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Terima kasih, okay. Liza. Terima kasih, Liza. Okay, Kak Alia, 140, silakan. Macam mana, Saza? Satu apa? 140, kan? Alah, saya tengok pada tempat. Okey. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim.
Inna allaha faliqul habbi wan nawa. Kak Alia memang tak buka kamera ke? Ataupun terlupa? Sorry. Eh, nak tengok muka saya juga, ya, Ustazah. Mestilah. Okay. Auzubillahimmanasyaitanirrajim. Inna allaha falikul habbi wan nawa. Yeah. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy. Yeah. Dhalikumullahu fa anna tu'fakun. Falikul isbahi wa ja'ala al-layla sakanam wa syamsa wal qamara husbana. Dhalika taqdirul azizil alim. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات. لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. والبحر. Kali sekali. Litahtadu biha fi zulumatil barri wal bar. Tak keluar roh, ada keluar. Tak keluar. Ya, cuma tak berapa kuat je. Nampak ada bunyi tu tapi tak kuat. Wal bahru. Wal bar. Wal bar. Ah, jelas. Wal bahru. Wal bahru. Kali sekali, cuba last eh, last eh. Boleh. لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. يا ما أقول. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة. Dekat situ ada dengung. Min nafsin wa. Semua dengung. Setiap kalimah nak pindah kalimah, dengung. Dia macam tu lah Ustazah. Bila nafas pendek, dia nak rush je semua kan. Habislah. Ada Alia ni. Sekali. Tarik nafas dulu eh. Ya. Wa huwa alladhi. Bergegar suara. Menggigil. Wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahidatin fa mustaqallu wa mustawda'. Sikit lagi ujung tu je. Fa mustaqarru wa mustawda'. Fa mustaqarru. Jangan takau. Masuk roh terus. Fa mustaqarru. Fa mustaqarru wa mustawda'. Ya. Yeah. Kira halal ya Ustazah. Qad fassalna al-ayati liqaumi yafqahun. Wa huwa alladhi anzala minas sama. Dengung sikit. Dengung dia. Wa huwa alladhi anzala minas sama ima. Kalau berhenti kat situ. Ya ada tamim kat atas. Apa ada hamzah. Namanya tanda yang dua tu lagi sekali Ustazah. Ma. Tanwin yang macam i tu kan? Baris dua di atas tu dekat atas hamzah tu bila dia waqaf dia jadi dua harakat. Saya try lagi sekali. Ya. Wa huwa alladhi anzala minas samaa'i ma'a
Ya. Dua rakaat. Ha, betul. Boleh teruskan kan Ustazah? Boleh. Fa'akhrajna bihi. Fa'akhrajna bihi nabata kulli syai'in. Fa'akhrajna minhu khadiran nukhriju min. Minhu khadiran. Hu pendek. Minhu khadiran nukhriju minhu hab. Bamutarakiba. Yeah. Wa minan nahli min tal'iha kinwanun daniyatu wa jannatin min a'nab. Cuma tak bunyi kol-kola. Wa jannatin min a'nab. Lain sekali saya nak berhenti kat sini tapi saya mula dari waminan. Nah. Boleh? Waminan nakhli min. Dengungkan. Waminan nakhli min tol. Nakhli min tol iha kinwanun daniyatu. Da panjang. Daniyatum. Waminan nakhli min ta'iha qul'iha. Waminan nakhli min ta'iha kinwanun daniyatu wa jannatin. Ah, dengung. Daniyatun wa jannatin min a'nab. Daniyatun wa jannatin min a'nab. Ya. Wazzaituna warruma. Wazzaituna warruma namushtabiha wa ghayra mutashabih. Ya. Unzuru ila thamarihi idha atmaru wa yanmis. Ya. Inna fi dhalikum la ayatin li qawmi yu'minun. Ah, tu dengar. Li qawmi yu'minun. Inna fi dhalikum la ayatin li qawmi yu'minun. Waj'alu lillahi syuraka'a al-jinna wa khalaqahum. Wa kharaqu. Boleh. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladu walam takun. Ah, dengung, dengung, jangan tinggal. Waladun walam yakun. Badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun walam takun lahu sahibah. Wa khalaqa kulla syai'in wa huwa bi kulli syai'in alim. Okay, sadaqallahul azim. Terima kasih, Ustazah. Sama. Okay, kita sambung lagi satu round. Boleh? Okay, silakan boleh, Suzy. Boleh. Hari ni ada nak semua ke ambil anak? Hantar anak je, tak apa. Oh, hantar dah. Belum keluar lagi. Alright. Okay. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Suzy, janganlah nyorok. Eh? Nyorok? Oh sorry, sorry tertekan. Lele. Eh Eliza, you jangan gelak eh. Nampak you tau.
Ustazah. Ustazah tahu yang ejek you. I tak sebab apa-apa pun. Tak ada, tak ada. You, I tahu. I nampak you. Tengok, I tengok semua orang punya screen eh. Gaduh. Allah okay. Okay, silakan. Ah, jangan nem ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Elisa ni. Okay. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya. Zalika kumullah. Mana pula dia pergi lika? Mana ada lika? Dia tambah pula. Huh? Zalikumullah. Sorry. Sukatinya. Zalikumullahu rabbukum. Ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduh. Yeah. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Yeah. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar. Yeah. Wa huwa al-latiful khab. Wa huwa al-latiful khabir. Yeah. Qad jaa. Sorry serak. Sekejap. Qad jaa'akum basa'iru min rabb. Bikum. Ya. Faman absara fa. Dia punya qalqalah bad tu. Faman absara fa li nafsi. Faman absara fa li nafsi. Ya. Waman waman amiya fa'alayha. Yeah. Wama ana alaikum bihafiz. Ha, jangan bunyi z. Dia dah tebal lah. Bihafiz. Bihafiz. Yeah. Oh, okay. Wama ana alaikum bihafiz. Kum dengung sikit lagi. Wa ma ana alaikum. Okay. Wa ma ana alaikum bihafiz. Yeah. Wa kadhalika nusarrifu. Sekejap. Wa kadhalika nusarrifu al-ayat. وليقولوا درست ولنبينه. Mana saja? Ambil balik dekat ولنبينه. ولنبينه لقوم يعلمون. Ittabi'ma uhiya ilayka min rabbik. La ilaha illa huwa wa a'rid anil musyrikin. Wow, dengan wow ni bila kita sambung kan, jangan huwa wa jangan panjang. Huwa wa a'rid anil musyrikin. Oh, okay. La ilaha illa huwa wa a'rid anil musyrikin. Yeah. Walau syaa Allahumma asyraku. Yeah.
Wa ma ja'alnaka 'alaihim hafizo. Wa ma anta 'alaihim biwakil. Wa la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah. Boleh ambil balik dari Ustazah. Fayasubbu Allah. Fayasubbu Allah ad'wan bighairi 'ilm. Ya. Kadzalika zayyana likulli ummatin 'amalahum thumma ila rabbihim mar. Tak sampai. Tak sampai tak apa. Boleh. Ambil balik thumma ila. Thumma ila bihim marji'uhum fayunabbi'uhum. Ya. Boleh. Fayunabbi'uhum. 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 Ya, ya. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Ya. Wa aqsamu billahi jah. Da aimanihim la ija la in ja. Oh la in ja. Okay. Wa aqsamu bil aqsamu qalqalah tu lepaskan lantunan dia. Wa aqsamu billahi ja da aimanihim la in ja'atkum. Ya. Yeah. Ambil la in ja. La in ja'atkum ayatul la yu'minunna biha. Ya. Yeah. Kul innamal ayatu indallah wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun wa nuqallibu ambil balik idza ja'at la yu'minun la dua harakat. Okay. Iza ja'at la yu'minun. Terus, Ustazah? Boleh, terus. Okay. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum lak. Sorry. Wa nuqallibu af'idatahum idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bih. Boleh, Ustazah? Boleh, balik kama. Boleh. Kama lam yu'minu bihi awwalam. Kama lam yu'minu. Oh, okay. Yu'minu, bukan yu'minu. Kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi mana Suza? Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Okay. Sadaqallah. Ustazah, saya nak hantar anak sambung kereta. Okay. Boleh. Terima kasih, Ustazah. Terima kasih, Suzy. Liza. Dia kalau tak nyakat, tak best kan? Stress sistem. Biasalah Suzah, siap kalau live kelas siap dia cubit you.
Kalau lain kita keras kejung je. Okay, so Anissa, kasih Anissa pula. Kita berempat je. You. Hari ni semua boleh orang dua. Ya Kak Alia. Boleh dua page. Semua cuti anak, cuti sekolah kan? Anissa, diorang 2 weeks. Siapa? Tak, sekolah private school cuti. Oh ya, patut le. Dia macam dia year end term saja. Ni, lain. Sekolah anak-anak saya pun cuti ke? Tapi cuti sebab quarantine. Ramai yang influenza kan? Yang oh, malam dengan hari ni cuti. Tu anak-anak tengah kuarantin lah tu. Dalam bilik. Demam. Oh. Positif. Okay, Anissa silakan. Terima kasih Ustazah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamul mauta. Yeah. Wa hasyarna alaihim kulla syai'in qubulam ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah. Illa saya baca daripada illa je cukup. Ustazah ke nak ulang balik? Daripada illa boleh. Pastikan cukup panjangnya, cukup dengungnya. Illa an yasha Allah. Ya. Walakinna rahum yajhalun wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan syayatinal insi wal jin ya bisa sambung kat wal jin balik kan boleh. Wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Ya. Walau sya'a rabbuka ma fa'aluh. Fazarhum wa ma yaftarun. Walitasqa ilaihi afidatul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Ya. Waliyardawhu liyaqtarifu ma hum muqtarifun. Afaghairallahi abtaghi hukman. Hukman. Lagi sekali. Apa saja? Afaghairallah kan? أَفَغَيْرَ اللَّهِ أَبْتَغِي حَكَمًا وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ إِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا. وَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِّن رَّبِّكَ بِالْحَقِّ. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ بِكَ صِدْقًا وَعَدَلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مِنْ
أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Saya dengar macam slow ke ataupun lain Anissa? Lain sekali tu Ustazah. Macam ada suara tapi macam jauh. Okay, saya ulang balik Ustazah. Kuat pula. Kinda terturun tadi. Okay. Yang last tadi tu. Mana tadi ya? Fi sabil an sabilillah tu boleh ulang balik? Boleh. Okay. Wa in tuti' aktsara man. Jangan ak. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ya. In yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhusun. Okay. Inna rabbaka huwa a'lamu man yudillu an sabilih. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Yes. Fakulu mimma zukirasmullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Satu dengung kun, dua tum, tiga. Ada dengung tiga. Fakulu mimma zukirasmullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Okay. Subhanakallahul azim. Jadi kadang-kadang kan kalau macam berderet macam tu, dia jadi ada je yang tercicin. Lepas tu rapat-rapat pula. Pasal nafas tak cukup. Lagilah. Kalian kata apa? Nak laju je. Allah. Okay, terima kasih Anissa. Okay, Liza silakan. 1, 4, 3. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Wa malakum a'la ta'kulu mimma zukirasmullah. Okay. Mimma boleh. Okay. Mimma zukirasmullahi alaihi wa qad fassala lakum ma. La pendek. Wa qad fassala lakum ma. Mimma zukirasmullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Yeah. Illa madturirtum. Jangan bunyi te. Illa madturirtum ilaih. Illa madturirtum ilaih. Yeah. Wa inna kathiran la yudilluna bi ahwaihim bi ghairi ilm. Dia dekat lam cantik dan dengan mim huruf ain tu. Bi ghairi ilm. Macam tu. Lam jangan tebal. Bi ghairi ilm. Yang tak masuknya huruf ain tu dia jadi hamzah. Bi ghairi ilm. Macam tu kenapa jadi-jadi? Dia jadi macam terbelit lidah saya. Bi ghairi ilm. Lam tu tak tebal. Lam tu nipis. Ilm. Ya. Bi ghairi ilm. Ya. Kali selesai. Sekejap. Bi ghairi ilm. Okay. Wa inna kathiran
Wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairihim. Ya, ha, cantik. Inna rabbaka huwa. Inna rabb, dengung dulu. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Ya. Wa dharu zahiral is. Wa dharu zahiral ismi wa batina. Apa yang tak kena kat situ, hujung lidah keluarkan. Is. Zah tu pun keluar lidah. Dia ada tiga ni. Zal keluar lidah, zah, sa. Tiga-tiga ada kat situ. Okay. Wa dharu zahiral ismi wa batina. Wazaru zahiral ismi wa batinah. Okay. Innal ladhina yaksibunal isma susayujad. Lagi sekali ya. Innal ladhina yaksibunal isma sayujad. Zawna bima kanu yaktarifun. Tebal sikit. Yako. Jangan yako. Yak. Di belakang sikit je. Sayu jazawuna bima. Sayu jazaw. Okay. Sayu jazaw eh. Betul. Sayu jazawuna bima kanu yak tarifun. Boleh. Wala takulu mimma lam yuzak. Karismullahi alaihi wa innahu lafisq. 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 Ya. Yeah. Wa la ta'kulu mimma lam yuzkarismullah. Jangan mimma yuzkaris. Wa la ta'kulu. Kulu mimma lam yuzkaris. Mimma, dengung. Mimma. Walai tak kulu mimma lam yuzkarismullahi alaihi wa innahu lafisqa. Yeah. Wa inna syayatina layuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Yeah. Wa in ato'tumuhum innakum lamushrikun. Awa man kana maitan fa'ahyainahu wa ja'alna lahu nura. Wa ja'alna lahu nuran yamsi bihi finnati kamam masalu fi zulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ وَإِذَا جَاءَتْ kum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mislama au tiya rasulullah. Kat situ, kat situ bukan au tu. Au tiya rasulullah. Au tiya. Saza sebenarnya nak berhenti kat mana? Saya pun tak ada baca-baca. Lan nu'min pun boleh. Lepas tu balik ambil balik qalu. Mislama utiya nu'min hatta nu'ta. Mana tadi? Min? Lan nu'min.
Oh la nu. Okey, biasa ya. Wa idza ja'atkum ayatun qalu lan nu'min. Qalu lan nu'mina hatta qalu lan lan tu kan? Lan tu Eliza rapat betul-betul nun lidah tu. Lan. Qalu lan nu. Qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya Rasulullah. Utiya Rasulullah. Okey. Qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya Rasulullah. Ya. Dia mati teruskan Suza. Allah. Teruskan. Allahu Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatah. Yeah. Sayusibul ladzina ajramu dosogorun. Sayusibul ladzina ajramu sogorun indallah wa azabun syadidun. وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يَمْكُرُونَ. Okay, subhanallahul azim. Terima kasih Saza. Sama. Okay, last ke Alia. Hari ni kita nak buat tajwid ke? Ni je. Okay, kita baca dulu ke Alia. A'udzu billahi syaitanir rajim. وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدَ أَنْ يُرِدَ اللَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا هَرَجًا يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا هَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. Tak boleh keluar. يَصَّعَّدُ lagi. Jangan campur hidung. يَصَّعَّدُ. يَصَّعَّدُ. Jangan naik hidung tau. Tekak-tekak. Kenapa dia naik hidung lah Ustaz? Jadi automatically. Itulah. Lagi sekali. Yaj'al sadr. Bunyi tu itu betul tak Ustazah? Yaj. Betul? Yaj'al sadrahu dayqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Masih Ustazah. Ada sikit lah, ada sikit. Kadhalika yaj'alullahu. Kadhalika yaj'alullahu rijsa 'alalladhina la yu'minun. Wa hadha siratu rabbika mustaqima. Yeah. Qad fassalnal ayati liqaumi. Jaga jangan liqau. Liqaumi. Tebal. Qad fassalnal ayati liqaumi yadhakkarun. Cantik qaf dia. Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'lamun ya'malun.
Wahuwa wali. Wahuwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Wa yawma yahsyuruhum bami'an. Ay. Jami'ai. Wa yawma yahsyuruhum jami'ai ya ma'syarul jinni qadis tak sar tuminal ins. Yeah. Cuba juga ustazah ya. Usah. Wa qala awliya'uhum minal insi rabbana stamta'a ba'duna bi ba'd. Teruskan ataupun patah balik Rabbanas. Ambil balik. Ba'dun tak payah. Wa balagna boleh juga. Kalau sampai nafasnya lagi cantik Rabbanas tamta'a tu. Macam mana? Kalau ambil Rabbana tu lagi bagus. Okay. Rabbanas tamta'a ba'duna bi ba'di wa ba. Betul eh? Betul. Dah jadi conscious sangat lah Ustazah. Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'di wa balagna ajalan alladhi. Sangkut lagi sekali. Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'di wa balagna. Bi ba'di tu dengar. Bi ba'di. Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Qalan naru maswakum khalidina fiha illa ma syaa Allah. Inna rabbana. Inna rabbaka hakimun alim. Wa kadhalika nuwalli ba'dal zalimina ba'dam bima kanu yaksibun. Ya ma'syaral jinni. Ya macam mana ma'ain tu? Ya ma'syaral. Ya mak. Nah. Ini hidung jugalah Ustazah. Ya mak. Kalau mak dia naik hidung ada tekak sikit. Ya mak. Bawah sikit. Tekan ke bawah. Ya mak. Tak keluar pula. Ya mak. Syarul jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqus. Suna alaikum ayati. Ayati. Dua harakat. Dua harakat. Ambil. Ya kussu boleh. Ya kussuna alaikum ayati. Dua harakat tu ti. Ada ya bawah dia. Okey. Tadi. Okey. Kalau teruskan pun dua harakat. Berhenti pun dua harakat. Tetap. Ya kusuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Qalu shahidna ala anfusina. Wa gharrat umul hayatut dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Dhalika allam yaqul rabbuka muhlikal qura izulmi wa ahluha ghabizulmiu. Dengung tu lebih sikit. Dhalika al
ذَلِكَ أَلَّمْ يَقُلْ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَىٰ إِذُلْمٍ وَأَهْلُهَا. Ha, dia kalau lalu, بِذُلْمٍ وَأَهْلُهَا. Tak cukup. بِذُلْمٍ وَأَهْلُهَا. Lamakan sikit. ذَلِكَ أَلَّمْ يَقُلْ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا غَافِلُونَ. Okay, sadaqallahu al-azim. Tak apa, Kak Alia, saya tahu dah kat mana, part mana. Ain dengan Hamzah tu je. Kan? Tekanan Ain tu dia ke bawah. Ingat Ain tu tengah halkum. Kalau Nun dengan Mim je huruf hidung. Ain tengah halkum. Tapi memang susah lah sebab kebanyakan pun baca sebut Ain tu dia jadi macam dia bercampur dengan bahagian hidung. Nasta'in, nasta'in kan. Nasta'in bawah. Nasta'in. Sebab dia biasa waktu mula-mula belajar kan. Uh-huh. So bunyi tak ditegur bila belajar. Yelah. Kalau macam tu memang kita dah terbiasa bawa. Tu yang dia jadi dah biasa duduk kat situ je kan. Nak ubah tu makan masa lah sikit. Dia kena praktis lalu. Okay. Terima kasih Kak Alia. Okay. Kita stop di page 144 eh. Macam tajwid sama muka surat berapa? 138. Wow. Orang yang tengah drive tu yang jawab dulu. Mestilah. Mana pula ni muka surat 138. 138. Sebab itulah dia guru, apa? Dia ketua darjah Saza. Kan. Okay. Tengok spek dia dah keluar dah Saza. Itulah pasal. Nasib baik tak terbang. Dia punya tajam spek tu kan ujung tu kiri kanan, nasib baik tak terbang. Don't play maknanya. Cok you. Okay. Muka saya fokus. Oh sorry. Sebabnya tadi saya spotlight kejap. Okay, dah remove spotlight. Sebab setiap kali baca tu, kalau saya sharekan PDF Quran tu, saya kena spotlight orang yang baca, baru saya nampak dia. Kalau dekat center, saya pakai dua monitor. So tak ada masalah. Sebelah monitor nampak muka Kak Lia besar, muka Suzy besar, muka Eliza besar apa semua kan. Ha, kan? Tapi bila pakai laptop satu je, saya kena spotlight. Kat rumah ni. Oh, Sazah. Oh, kat rumah. Oh, yelah quarantine. Quarantine. Kita pun duduk kat rumah lah. Quarantine pasal influenza kan, bukan COVID kan? Kan, influenza. Sekarang memang influenza. Nak hantar anak sekolah. Sebenarnya. Baru berapa minggu sekolah dah, kena cuti lagi. Dia sekarang ni dia apa-apa dekat budak-budak. Dekat orang tua tak sangat. Tak trigger sangat. Budak tapi ni. Ada. Irma. Ada jugalah. Irma Fatimah teruk kena. Ya. Aduh. Anak dia yang bawa balik ke? Aduh, sekolah lah. Macam dia sekolah pesantren gitu dekat mana? Oh, pesantren. Kat Subang. Dia kata kat Subang aja. Yalah. Dia dah ramai-ramai tu betul lah dia. Betul. Okey, kita masuk 138 ni eh. Ibdal eh? Ya, betul. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ini cuma pemahaman berkenaan dengan apa maksud ibdal. Okey. Ibdal ni maksudnya ditukar atau digantikan. Ha tu ibdal ni badal. Mad badal, mad tukar nama dia. Kenapa namanya mad badal? Tukarkan huruf. Tukarkan baris dua di atas kepada satu baris contohnya kan. Macam yang Kak Lia baca tadi sawa an, dia jadi kalau berhenti sawa dia jadi mad badal lah tu. Maksud mak badal. Tapi tengok pula pada ayat yang macam ni, apa yang dimasukkan dengan badal, ibdal. Dia kata secara istilah, ibdal bererti menukar hamzah kepada huruf yang sesuai. Tukar hamzah kepada huruf yang sesuai dengan baris huruf sebelumnya.
Bermakna kat sini dia kena tengok huruf sebelum hamzah tu baris apa. Okey. Kita tengok yang belah kiri dulu. Yang warna kuning tu dulu. Asal kalimahnya Ya'juja. Ya'juja. Az-zib. Mu'minin. Li'alla. Yu'allifu. Kan? Kat situ semua dibunyikan hamzahnya. Dengan jelas. Okey. Kalau pada bacaan imam kita memang bacaannya begitulah. Tidak berubah. Maknanya hamzah itu tetap dibunyikan. Tetapi ada beberapa imam yang tidak membaca dengan hamzah. Dia jadi hukum ibdal. Ni kita tak baca macam ni. Cuma dia nak bagi tahu apa itu ibdal. Jadi cara dia menukarkan tu mesti tengok baris. So kalau yang pertama tu Ya'juja, dia tak ada bunyi hamzah, maka dia jadikan kepada huruf alif sahaja. Sebab sebelum hamzah itu baris atas. Jadi kita baca Ya'juja. Kalau kita baca imam kita Ya'juja. Tapi imam lain baca Ya'juja. Macam mana boleh dapat alif? Sebab sebelum alif itu huruf Ya berbaris fathah. Itu yang dikatakan sesuai dengan baris huruf sebelumnya. Kalau kalimah kedua Az-zi'bu. Ataupun kalau kita matikan Az-zi'b. Kan? Zi'b. Jadi macam mana nak buang hamzah? Gantikan dengan hamzah itu dengan huruf apa? Dengan huruf Ya. Kenapa Ya? Kenapa bukan Waw? Kenapa bukan Alif? Sebab sebelum Ya itu Zal berbaris Kasroh. Az-zib. Ataupun kalau kita sambung Az-zibu apa? Ha. Dia apa-apa pun dia berbalik kepada hukum asal kalau Mat. Mat asli ni huruf Mat yang Alif sebelumnya baris atas. Waw sebelumnya baris depan. Ya sebelumnya baris bawah. Maka kita dapatlah menggantikan pada tajuk bedal ni. Kalau mukminin, ni biasa kita baca kan? Biasa kita jumpa. Tapi setengah imam tidak membaca dengan mukminin. Dia buang hamzah. Jadi hamzah itu ditukarkan kepada wow. Sebab sebelumnya mim berbaris depan. Macam saya cakap tadi, wow sebelumnya baris depan kan? Jadi mukminin tidak dibunyikan hamzah. Kemudian yang keempat, li'alla. Okey, yang ini lain sikit. Ni tukarkan huruf hamzah kepada huruf ya. Okey. Dia tetap juga tengok baris sebelum ya. Cuba tengok. Baris sebelum ya itu baris bawah. Jadi daripada li'alla, dia jadi li'alla. Li'alla. Nampak? Macam mana boleh dapat ya? Sebab lam berbaris bawah. Boleh? Begitu juga dengan yu'allifu. Kita baca yu'allifu Okey, nak tukar hamzah dengan huruf apa? Dengan waw. Sebab apa? Sebab sebelum waw baris depan. So kita baca dengan yu'allifu. Tidak dibaca dengan yu'allifu. Tapi sekali lagi saya sebutkan, di bawah ni pun dia dah ada tulis. Bacaan ibdal bagi Imam Hafs, beliau membacanya dengan mengekalkan hamzah. Kita baca dengan cara belah kiri. Maknanya hamzah itu tetap dibunyikan. Okay, bacaan kiraat di Malaysia lah. Maksudnya imam kita baca pada huruf hamzah itu dikekalkan. Boleh? Mana tahu ada rezeki nanti kot boleh belajar kiraat lepas ni. Baru kita nampak perbezaan bacaan imam lain dengan imam Hafs. Okay. Dia tak banyak sikit. Dia kena tahu jugalah susu galuh berkenaan dengan Imam Hafs An-Asim. Dalam buku coklat tu ada dah sebenarnya. Tak tahulah katam ke idak kan. Yang depan sekali tu. Dia ada sebut berkenaan dengan Imam Hafs An-Asim. Ada tak? Nanti kena baca sikit lah. Itu berkenaan dengan sejarah imam tersebut. Imam yang mana kita baca. Macam kita lah. Kita belajar fiqah. Kita tahu ada 4 mazhab. Ada mazhab apa? Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi. Tapi kita banyak menggunakan Imam Syafi'i. Setidak-tidaknya kita nak kena tahu jugalah susu galuh Imam Syafi'i. Macam tu juga kita belajar Al-Quran Tajwid. Dapat daripada mana, siapa, kan? Itu kita kena tahu juga sikit-sikit. Okey, jadi yang ni faham ? Maknanya ibdal tadi maksudnya menukarkan. Menukarkan huruf hamzah kepada huruf mat. Dan kita nak dapatkan mat sama ada alif, waw atau ya tu kat mana? Pastikan sebelum huruf mat tersebut ada huruf yang berbaris sama ada atas, bawah dan depan. Kalau atas,
alif lah kan. Kalau oh sorry, atas alif tak terbalik. Kalau alif dengan baris atas, kalau ya dengan baris bawah, kalau waw dengan baris hadapan. Ha, itu yang memang tidak boleh diubah lagi. Okey, boleh jelas? Itu maksud ibdal. Okey, untuk bahagian ibdal ada soalan? Bacaan dia sama, makna dia sama juga ya Syaza, kalau baca yang the flow punya petak tu. Sama. Okay. Sama, tak berubah. Okay. Okey. Boleh kita terus? Okey, kita tengok yang bawah ni, dia tulis harus ibdal atau tashil. Bila ada keluar tajuk macam ni kan, harus ibdal atau tashil ni, maknanya kita boleh baca dengan dua wajah. Maksud harus tu. Eh, dua wajah. Jadi apa yang dia nak highlight kat sini, ada beberapa kalimah sahaja, bukan semua tempat eh. Okey, ibdal bererti membaca huruf hamzah dibariskan fathah dengan mad lazim 6 harakat. Ha ni, membaca huruf hamzah. Okey. Kalau tashil ini antara yang tajuk yang ni, bukan yang tadi tu, itu lain. Tashil pula dia kata menyebut hamzah juga, tapi bunyi hamzah tu di antara sebutan huruf hamzah dengan alif. Bermakna kat sini hamzah tidak, alif pun tidak. Jadi macam mana nak bunyi? Dia kata seolah-olah menyebut huruf hamzah dan alif sekaligus. Tidak terhenti-henti, masuk kat sini tidak tergagap-gagap dan tidak memanjangkan sebutan. Okey, yang tidak memanjangkan sebutan kita tengok dulu contoh. Okey, dia tulis kat sini terdapat 3 kalimah yang harus dibaca dengan dua wajah sama ada dengan ibdal atau tashil. Bermakna kalau kita nak ambil dengan cara bacaan ibdal, kita kena baca dengan bunyi hamzah. Bunyikan hamzah tapi panjang. Selepas hamzah tu pastikan dia panjang 6 harakat. Jadi bacaannya, jelaskan hamzah di permulaan kalimah tu dulu. Allahu. Dia tetap bunyi hamzah. Sekali je, jangan Allahu. Jangan sampai 2 kali hamzah. Sekali sahaja hamzah di permulaan sahaja. Allahu. Kemudian yang kedua, al-ana. Ketiga, az-zakaraini. Itu namanya bacaan ibdal. Maksud ibdal apa? Membaca dengan membunyikan hamzah. Sekali sahaja hamzah tu, sebab hamzahnya ada 1. Kemudian baca pula yang tanda panjang selepas hamzah tu sebanyak 6 harakat. Itu sekiranya kita memilih bacaan wajah pertama. Wajah kedua, sekiranya kita nak baca dengan tashil. Macam mana nak baca tashil? Okey. Ini ayat ni beberapa contoh ayat yang tadi itulah yang dia dah potongkan. Okey, kalau tashil bacaannya ada juga hamzah di hadapan. Tetap dibunyikan. Tapi selepas membunyikan hamzah pertama pada setiap kalimah ni, perlu dibunyikan huruf alif yang ada tanda panjang tu. Tapi bunyi alif tadi dikata serentak dengan bunyi hamzah. Itu namanya tashil. Ataupun maksud lain, tashil ni dimudahkan atau diringankan sebutan. Kalau bunyi hamzah dia jelas, dia akan bunyi 2 kali hamzah. Contoh, Allahu al-ana. Az-zakaraini. Tapi sekarang ni dia tak bunyi hamzah 2-2. Hamzah 1 sahaja, satu lagi tu tashilkan atau ringankan. Maknanya seolah-olah macam dia tenggelam sikit bunyi tu. Allahu al-ana az-zakaraini. Dia tadi kalau mula-mula a-a, dia sekarang ni tak boleh a-a. Dia kena a-a. Dia tolak sikit je. Itu kalau kita memilih dengan cara bacaan tashil. Dia bukan tashil eh. Kalau ejaan bahasa Arabnya tasin hayalam. Tashil. Baru memberi maksud mudah. Ataupun ringan. Sahala yusahilu sahlan. Allahumma ja'altahu sahla. Tu.
Sahla tu mudahkanlah urusan ni. Maknanya dia mudahkan sebutan antara alif dengan hamzah. Jadi bila tengok makna tashil tu, dia kata tidak terhenti-henti. Tadi dia cakapkan maknanya tak boleh Allahu, tak boleh berhenti-berhenti, tak boleh teragak-agak. Teruskan Allahu dan tidak memanjangkan sebutan. Maksud sebutan yang panjang ni, contoh kalau dia baca Allahu dekat A pertama jangan panjang, dia tidak ada mat. Terus saja Allahu al-ana al-zakaraini. Ha, jadi kita nak kena fahamlah tashil tu macam mana bacaan dia. Dan ibdal tu Allahu al-ana al-zakaraini. Jadi tiga tempat ni kita boleh baca dengan harus dua wajah tadi, sama ada ibdal ataupun tashil. Jadi kat mana surah-surahnya? Ada di muka surat 139 Al-Zakaraini ni surah Al-An'am. Lepas tu Al-Ana dekat surah Yunus. Satu lagi Allahu surah An-Namlu. Cumanya dia dah sebutkan di sini siap-siap. Dia dah highlightkan warna merah dah tu. Kalau kita tengok ketiga-tiganya, dia tulis apa? Afdal dibaca dengan ibdal. Apa makna afdal? Lebih baik dibaca dengan ibdal. Jadi kita tengok balik apa makna ibdal tadi. Dibaca dengan kadar 6 harakat. Dan bunyikan hamzah pertama sahaja. Itu maksud ibdal. Boleh jelas? Kebanyakan memang baca dengan ibdal. Tapi kalau katalah ada setengah orang yang mungkin kita bertadarus sama-sama, dia tiba-tiba dia baca al-zakaraini ataupun al-ana ataupun Allahu. Kita jangan cepat kata salah. Sebab ada beberapa tempat dalam Quran ni ada beberapa wajah bacaan. Gitu. Cumanya kita lebih kepada mana yang afdal dibaca. Ibdal ke tashil. Gitu. So nak kena faham lah. Tapi tidak menjadi satu kesalahan kalau kita buat dengan tashil. Okay, jelas? Jelas. Jelas. Macam confused tak Kak Alia? Hai, jelas eh? Eliza okay? Anissa okay? Ayo, Anissa mana? Tak ada. Maybe dia masak kot. Masak, dia lupa tutup kamera. Tak apalah, bagus tak tutup kamera. Maybe pergi toilet ke Saza? Nampak okay bantal lah, je. Sian dia. Okay. Maybe lah, maybe. So kita ambil yang part tu dulu, bacaan ibdal yang atas tadi. Tapi bagi imam kita tidak dibaca dengan mat, tapi dibaca dengan membunyikan hamzah. Kekalkan hamzah pada tulisan tu lah, maknanya jangan bimbang. Untuk bahagian ibdal ni kan, yang ada hamzah tu bila dalam Quran Resam Usmani kita memang ada hamzah, kena bunyi hamzah. Tak boleh dicicir-cicir kan. Sebab bacaan Imam Hafs memang ada ibdal eh. Okay, kemudian yang bawah ni mana satu? Kita kena tahu dua-dua dulu, harus ibdal atau tashil. Ibdal macam mana, tashil macam mana. Jadi afdalnya dah diterangkan di muka surat 139. Perlu dibaca, bukan perlu dibaca, afdal dibaca dengan ibdal. Wallahu a'lam. Ini kalau tanda terus dalam Quran pun bagus. Tandalah kita afdal baca yang mana. Lepas tu tulis juga kat situ dia ada dua wajah. Kan? Sekurang-kurangnya bila kita baca, bila bertadaru sampai pada ayat tu, kita akan ingat balik, ingat balik. Okay? Tak ada soalan? Jelas kan, insyaAllah? Ni ibadah juga. Banyak sangat nanti. Ha? Ni nanti dulu. Pelan-pelan. Kita masuk sikit-sikit dulu. Okay. Wallahu'alam. Ada soalan lagi? Tak ada eh? InsyaAllah jelas tu eh. Okay, kalau tak ada, kita berhenti dulu setakat ni. InsyaAllah nanti kita sambung lagi. Sadaqallahul azim. Wa ballagh rasuluhun nabiyul karim.
وَهَذَا تَنْزِيلٌ مِّن رَّبِّ الْعَالَمِينَ رَبَّنَا آمَنَّا بِمَا أَنزَلْتَ وَاتَّبَعْنَا الرَّسُولَ فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ نَشْهَدُ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ وَنَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أوكي الحمد لله.